Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi. Jadi hari ini saya nak berkongsi sikit bagaimana cara ataupun kaedah untuk kita buat problem statement. Jadi sebelum itu kamu kena tahu bahawa problem statement adalah satu bahagian yang penting dalam kajian ataupun dalam projek. Dengan kekuatan problem statement akan memberi hasil yang baik, hasil yang maksimum untuk you punya kajian ataupun you punya projek. Baik, dalam problem statement terdapat beberapa soalan ataupun minimum requirement yang diperlukan. Antaranya yang pertama, what is the problem, magnitude of the problem, where is the problem and why is important to work on this problem. Jadi ada 4 minimum question untuk dijawab bagi menghasilkan satu problem statement yang baik. Jadi kita lihat example yang pertama. Kata example pertama, PMS had implemented open registration system since year 2013 and 2015. 2013 and 2014. Jadi yang berlabel warna hijau ini adalah merujuk pada di mana masalah itu berlaku. Sudah tentu berlaku di PMS. There has been a lot of negative feedback from the student. Some of the negative feedback include unable to register course due to full capacity and clashing. Jadi apa masalah ni? Masalah dia kata student unable to register course due to full capacity and clashing. Maksudnya bila PMS ni melaksanakan kaedah open register, student ni kebanyakannya akan mencari slot jadual sendiri dan kebanyakannya akan clash lah dengan jadual lain. Itu yang pertama. Yang kedua, kebanyakan kelas dah full capacity, dah penuh 30 pelajar, jadi dia tak boleh masuk. Ini masalahnya. Dan apa kesannya kepada pelajar tersebut? Dia kata, as the result, the student able to only register minimum credit hour. Jadi dia kata student ni kesannya dia hanya akan ataupun boleh register 15 jam kredit sahaja per semester, dan ia sekaligus akan menyebabkan student ni extend untuk study dia lah. Sebab apa? Sebab dia tak boleh masuk kelas, sebab kelas tersebut dah full capacity dan mungkin mempunyai jadual yang clash. Jadi ini kesan yang kita sebut sebagai magnitude of the problem. Jadi kenapa you punya kajian ni penting? Antara lain dia kata a quality course timetable is important in order to achieve the polytechnic KPI. For example, graduate on time, graduate employability, dan mungkin kita juga boleh menyatakan itu untuk mengelakkan pelajar extend dan mencapai kredit hour yang maksimum, umpamanya 18 ataupun 20 jam kredit. Jadi itu adalah contoh pertama bagaimana kita create satu problem statement. Jadi kita lihat contoh yang kedua. Yang pertama disebut where is the problem. Jadi ini penyataan masalah yang mempunyai situasi yang berbeza. Jadi in WSN is a wireless sensor network. The single hop routing is the main transmission used to send and receive a packet between cluster head and sensor node. Jadi di mana problem tu berlaku? Berada di wireless sensor network. Yang mana lebih spesifik dia kata proses ini berlaku di antara between cluster head and sensor node. Itu lebih spesifik. Jadi apa problem ni? Dia kata the global issue of WSN is referred to inefficient use of energy. Penggunaan tenaga yang tidak cekap. Kerana the current implementation will burden the node to transmit the data individually. Dia kata penggunaan kaedah semasa ni akan membebankan node ini untuk transmit data secara individu, where the node that located far from the cluster head will lose the energy quickly. Jadi energy penggunaan kaedah tradisional ataupun current implementation ni akan menyebabkan kehilangan tenaga dengan lebih pantas. Ini masalah dia. Jadi kesan dia apa? Dia kata this will affect the WSN lifetime and performance. Jadi dia secara tak langsung akan memberi kesan kepada jangka hayat sensor node tersebut dan prestasi bagi sensor node tersebut. Dan yang terakhir dia kata kenapa pentingnya projek ataupun kajian ni. Dia kata antara lain solution dia menggunakan kaedah multi hop technique has been used to overcome the highlight issue. Jadi penggunaan asal menggunakan kaedah single hop
Tapi dia menggunakan kaedah baru enhancement daripada single hop, menggunakan kaedah multi hop teknik yang dipercayai dapat mengurangkan ataupun menyelesaikan masalah tersebut, dan it responsible for reducing wastage and energy, juga extending the WSN lifetime. Jadi dia akan dapat mengurangkan pembaziran tenaga, juga dapat memanjangkan jangka hayat node tersebut ataupun wireless sensor network tersebut. Jadi kalau kat sini kita nampak dia telah menjawab ataupun dia mempunyai kesemua minimum requirement untuk problem statement. Dan yang ketiga, ini mungkin lebih mudah. Contoh yang ketiga, dalam bahasa Melayu, saban hari keadaan sampah yang dibuang oleh pengunjung Teluk Cempedak Kuantan telah meningkat dengan mendadak. Jadi ini adalah merujuk kepada where is the problem, di mana problem tersebut berlaku. Yang kedua, peningkatan ini telah menyebabkan kawasan tersebut tercemar kepada beberapa pencemaran, terutamanya pencemaran air dan bunyi. Jadi apa masalah tu? Masalah tersebut menyurujuk kepada pencemaran air yang bunyi, pencemaran air dan bau yang diakibatkan daripada aktiviti pembuangan sampah yang tidak terkawal oleh pengunjung tadi. Apa kesan dia? Kesan magnitude dia, dia kata ia akan memberi kesan kepada kawasan hidupan laut di mana sebanyak 60% terumbu karang musnah. Ini kesan dia, 60% yang direkodkan terumbu karang musnah, dan secara tak langsung juga menjejaskan ekosistem hidupan laut. Jadi ini kesan jika masalah ini tidak diatasi. Jadi why is important? Jadi penggunaan teknologi sensor pengesan kualiti air dan udara dapat menyelesaikan masalah yang dibangkitkan serta berupaya meningkatkan jangka hayat hidupan laut. Jadi itu adalah kenapa you punya kajian ni penting bagi menyelesaikan masalah yang ada di atas. Baik, itu adalah cara-cara ataupun kaedah yang paling minimum bagaimana kita nak buat problem statement, yang mana ia perlu menjawab sekurang-kurangnya ada 4 persoalan yang diterjemahkan dalam bentuk problem statement. Baik, itu saja perkongsian saya. Jadi Assalamualaikum dan terima kasih.